Subuh. Ingat lagi tak video yang saya upload semalam berkenaan dengan kejadian UFO sighting di Pulau Phuket? Dan sebenarnya kejadian itu berlaku pada 22 April lepas. Jadi saya ada buat sedikit research lah, ada buat kajian sikit, dan ini yang saya jumpa. Saksikan tadi adalah laporan daripada Daily Mail yang diterbitkan pada April 11, 2019 tahun ini. Okey, pelancong daripada Korea hendak ke Thailand, Lucas Kim, ternampak satu benda yang pelik di passenger tingkap kapal terbang semasa perjalanan ke Thailand. Dan beliau dapati ada beberapa unidentified flying object UFO, dan beliau telah merakam footage tersebut. Jadi adakah ini satu kebetulan? Kerana pelancong daripada New Zealand tu, dia di Pulau Phuket dan dia ternampak ada UFO semasa pembentukan awan merah di Pulau Phuket. Pelancong daripada Korea merakam UFO tersebut. Jadi adakah ini satu kebetulan ataupun macam mana? That's you have to decide.